bazong bazal gumbek air paha banong ijo ya bazong bazal iri ode bazar kon rupna sia na simang ni anak taman gen nami khabu da ya chibana ring ha Sisit telung mabak rumah sempurna tu na. Telung berapa? Ini telung berapa? Ya. Kuih masih berjaya. Hei, mabak. Lagi aku kafe. Yurang sih kuah kita. Ya itu ngai no. Di muka sih kok. Ya itu siapa sih? Ya, cipta tu agak sih na. She got sued. We'll kick it.